Pelakon Yusof Bahrin selamat bernikah dengan penyanyi Zizi Kirana pagi tadi. Majlis berlangsung di Masjid Usamah bin Zaid, Wang Semaju, Ibu Negara. Majlis diadakan secara tertutup dan hanya dihadiri keluarga terdekat selaras prosedur operasi standard SOP bertujuan mencegah COVID-19. Pada majlis itu, Zizi juga penyanyi lagu Eh menerima mas kahwin RM300, cincin, gelang tangan dan senaskah Al-Quran. Menurut Zizi, beliau menerima Yusof kerana sikapnya yang sopan santun dan matang. Yusof, 29 tahun, dilaporkan berkenalan dengan Zizi, 36 tahun, sejak 2 bulan lalu. Mereka bertunang pada 29 Ogos lalu dalam majlis yang diadakan secara virtual. Majlis resepsi dijangka diadakan di kampung halaman Zizi di Sabah dan kampung halaman Yusof di Melaka pada Disember depan.